Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan bersama-sama dengan khotbah yang bertajuk Rekaan Tuhan. Seperti tajuk pada hari ini, siapakah yang mereka seluruh alam semesta? Bagaimana bumi ini? Siapakah yang mereka Injil? Siapakah yang mereka keselamatan? Rangka tindakan untuk seluruh alam semesta, kehidupan, dan keselamatan kita, serta gereja Tuhan, semua direka oleh Tuhan. Bilakah dia melakukannya? Tuhan memberitahu dari mulanya hal yang kemudian dan sedang membimbing keselamatan kita langkah demi langkah. Pikirkanlah perjalanan di padang gurun. Tuhan mereka semua proses untuk membawa umat Israel keluar dari Mesir, mengalahkan orang Kanaan, dan memberi mereka tanah Kanaan. Umat Israel berpikir, bagaimanakah kita dapat menyeberangi Laut Merah? Apabila tentera Firaun mengejar mereka dengan kereta, beberapa orang berkata, matilah kita. Mereka mengadu kepada Tuhan dan menyalahkan Musa. Namun, dalam apa kecemasan pun, orang yang beriman teguh sampai akhir dan berpikir, Tuhan ada rancangan dan kehendaknya, dapat melihat kerja yang menakjubkan. Hari ini, semasa menjalani jalan iman, kita harus maju dengan memahami bahwa Tuhanlah arkitek semua penyelamatan dan alam semesta. Mengapakah Tuhan biar gereja kita beribarat di tempat seperti bilik atas Markus dan dikritik oleh ramai orang kerana penampilan? Seluruh alam semesta ialah milik Tuhan. Jadi, Tuhan juga dapat membenarkan gereja awal baik suci yang berkilau-kilauan, bukan? Semua proses itu direka oleh siapa? Semuanya direka oleh Tuhan demi keselamatan kita. Melalui kehidupan rohani kita di bumi, Tuhan buat kita mengambil langkah-langkah itu agar kita dapat menjadi imamati Raja di surga. Dalam proses itu, kita mungkin bertanya, kenapa Tuhan merancang proses itu pada masa itu? Mengapa Tuhan minta iman seperti itu? Jika kita melihat baik-baik, kita tahu bahwa Tuhan telah membimbing kita agar kita dapat memasuki kerajaan surga yang kekal. Adakah Anda fikir bahwa Injil tidak dapat dipenuhi jika kita tidak menginjil ke hujung bumi? Dalam buku Mazmur bab 19, Tuhan berkata, Injil Tuhan sudah sampai ke hujung bumi. Dalam buku Matius bab 24 juga, Injil ini akan diberitakan kepada semua bangsa. Tuhan sudah merancangkan sebegitu. Dapatkah manusia mengubah rekaan Tuhan? Jika dapat, mereka pasti sekurang-kurangnya dapat menghentikan putaran bumi. Adakah terdapat orang seperti itu? Walaupun Albert Einstein bangkit daripada kematian, dia pun tidak dapat melakukannya. Ini kerana siapa yang melakukan kerja itu? Bumi berputar dan mengedar, condong 23,5 darjah, dan berada dalam jarak yang sesuai dengan matahari. Tuhan menciptakan sebuah satelit yang dipanggil bulan, yang menyebabkan pasang surut. Bapa dan Ibu kita yang Maha Kuasa menciptakan semuanya.
Jadi, anak-anak Tuhan harus dilayani dengan penghormatan yang tertinggi oleh semua manusia di bumi ini, bukan? Namun, cukup menghairankan. Tuhan biar anak-anaknya dihina di bumi ini. Bukankah itu juga tertulis dalam Alkitab? Tuhan memberikan kita tempat yang paling rendah, menjadi tuntunan bagi malaikat-malaikat dan bagi manusia. Siapa yang merekanya? Rancangan Tuhan adalah kita bertaubat sepenuhnya daripada semua dosa syurgawi di bumi, supaya kita dapat menjadi imamat di Raja apabila kita kembali ke syurga. Walaupun Tuhan dapat melakukan semuanya, Dia memberitahu kita, janganlah melakukan ini, lakukanlah ini. Mengapa? Ada banyak gereja seperti pasir di tepi laut. Ada banyak sarjana Alkitab menganggap sendiri berpengetahuan tentang Alkitab dan adalah yang terbaik. Namun, Tuhan tidak mengamanahkan mereka Injil. Dia pilih orang seperti Petrus yang mencari nafkah dengan menangkap ikan di Laut Galilea untuk menjadi murid. Dan biar mereka di kedudukan yang hebat untuk memberitakan Injil yang hebat. Manusia tidak dapat meramalkan kerja Tuhan. Kebijaksanaannya tidak dapat dibayangkan. Jadi, kita harus bersyukur kepada Bapa dan Ibu karena telah bertemu dengan mereka dan menjadi sebahagian rancangan penyelamatan mereka. Siapakah di dunia yang menghadiri gereja yang didirikan oleh Tuhan? Siapakah di dunia ini sedang belajar dan mengamalkan ajaran yang diajar Tuhan sendiri? Kita tidak kenal sendiri sama sekali. Kita juga tidak kenal Tuhan. Dengan kuasa hebat, Dia memerintah alam semesta dan mengendalikan penyelamatan menurut rancangan. Siapakah yang membuat rancangan penyelamatan kita dan rancangan untuk masa kemunculan Ibu Syurgawi? Dalam buku Matius bab 24 tertulis, Injil ini akan diberitakan kepada semua bangsa. Tuhan mengatakannya pada 2000 tahun dahulu, menurut buku Mazmur bab 19. Dia bahkan sudah mengatakannya pada masa perjanjian lama pun, bukan? Kerja ini akan dipenuhi oleh ahli-ahli gereja Tuhan. Pada zaman apabila orang dibaptis dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kita tidak boleh mengubah apa-apa rekaan Tuhan. Jika kita berkata, aku pikir kehendakku lebih baik daripada kehendak Tuhan, kita buatlah seperti itu, maka kerja penyelamatan pasti tidak akan dipenuhi. Jadi, bukankah kita harus beriman kepada Tuhan? Umat Tuhan akan dilahirkan apabila Sion dibina semula pada saat hari ini. Ini jugalah rekaan Tuhan. Tidakkah itu menakjubkan bahwa kita dipanggil untuk mengambil bahagian dalam rancangan Tuhan? Ada 200 bilion buah bintang di galaksi kita. Sesetengah bintang lebih besar daripada bumi. Bumi bukanlah bintang yang paling hebat. Namun, di bumi ini, ada orang nampak berkedudukan tinggi. Dan ada tempat nampak menakjubkan. Namun, kalian semua, selain daripada Bapa dan Ibu, orang yang paling hebat di bumi ini ialah anak-anak Tuhan. Orang yang paling hebat di bumi ini berkumpul di sini. Namun, syaitan tahu bahwa dia tidak dapat diselamatkan
Jadi dia sentiasa mengambil kuasa rohani anak-anak Tuhan. Dia coba menghilangkan harapan surga mereka dan menunjukkan mereka kemasyhuran bumi. Apabila Yesus digodai oleh iblis, selepas berpuasa selama 40 hari, itulah salah satu muslihat syaitan. Dia menunjukkan kemuliaan bumi dan berkata, semua ini akan kuberikan kepadamu, jikalau engkau sujud menyembah aku. Hal itu mungkin nampak hebat dalam mata manusia. Namun di alam semesta, nilai bumi tidak melebihi pasir di tepi laut dan sangat halus. Menurut rancangan penyelamatan Tuhan, apabila Yosua mengelilingi Yeriko sebanyak 7 kali pada hari ke-7 dan menjerit, kota Yeriko runtuh. Yosua tidak melakukan apa-apa menurut kehendak sendiri. Karena dia tahu bahwa Tuhan kitalah yang mengawal banyak bintang di langit. Dia bergerak menurut rancangannya. Itulah rancangan kemenangan atas Yeriko dan rancangan penyelamatan. Tuhan berfirman, kelilingilah kota itu sekali setiap hari, dan mereka ikut. Pada hari ke-7, kelilingilah kota itu 7 kali, dan mereka ikut. Tuhan berfirman, biarlah semua orang berteriak, maka kamu akan mendapat kemenangan. Lalu, Israel betul-betul menang, bukan? Pada zaman ini, hanya satu gereja bergerak menurut rancangan penyelamatan Tuhan. Gereja yang manakah itu? Gereja Tuhan kita. Gereja Tuhan ditubuhkan oleh Yesus yang dikagumi orang banyak. Gereja itu dihadiri oleh Petrus, Yohanes, dan Paulus, bukan? Kita sekarang berada di gereja itu. Tuhan tidak membenarkan sesiapapun untuk menyertai gereja ini. Tetapi Dia menciptakannya sebagai dunia untuk anak-anaknya. Setiap kali saya memikirkan rancangan Tuhan, hal itu betul-betul menakjubkan. Gereja ini tidak dikendalikan oleh keangkuhan atau kemunafikan, tetapi oleh kuasa Tuhan. Kini, dalam sekelip mata, begitu banyak ahli datang ke Sion untuk mencari kebenaran. Adakah gereja ditubuhkan di Alaska? Karena Anda pergi ke Alaska? Tidak. Tuhanlah yang menubuhkannya. Sila angkat tangan jika Anda pernah pergi menginjil di Sertung, Himalaya. Tiada orang. Namun kini, seluruh dunia ada gereja kita. Kalian semua. Janganlah kita lupa bahwa Tuhan menubuhkan gereja ini dan sedang mengendalikannya menurut rancangannya. Kita hanya mengikut proyek hebat yang dirancangkan oleh Tuhan ini. Namun, Tuhan memberkati kita dan berkata, Anda bekerja keras. Inilah Injil, bukan? Tuhan memberitahu dari mulanya hal yang kemudian dan merancangkan semuanya. Dia menghalang semua orang jahat untuk memasuki Sion. Mari kita lihat setiap proses rancangan Tuhan melalui buku Yesaya bab 46. Bab 46 ayat 10. Bab 46 ayat 10 tertulis. Yang memberitahukan dari bila mulanya hal yang kemudian. Sebelum bumi diciptakan, Tuhan sudah memberitahu kita segala-galanya. Jika ia tidak direka, apakah dia memberitahukannya? Ia sudah siap direka dari mulanya. Semasa menciptakan bumi, dia bukan menjadikan langit, laut, dan bumi sahaja, tetapi juga semua rancangan keselamatan kita.
yang memberitahukan dari mulanya hal yang kemudian dan dari zaman purbakala. Sejak bila? Sejak zaman purbakala. Dia sudah menyatakan apa yang akan datang. Yang berkata, keputusanku akan sampai dan segala kehendakku pasti akan kulaksanakan. Adakah sesuatu yang difirmankan tidak dipenuhinya? Tiada. Semua pasti akan dipenuhi. Ayat 11. Yang memanggil burung buas dari timur. Dan orang yang melaksanakan putusanku dari negeri yang jauh. Aku telah mengatakannya, maka aku hendak melangsungkannya. Aku telah merencanakannya, maka aku hendak bagaimana? Melaksanakannya. Tuhan pasti akan melangsungkan apa yang dikatakannya dan melaksanakan apa yang direncanakannya. Rancangan penyelamatan yang sempurna sudah ditetapkan menurut kehendak Tuhan dari mulanya. Menurut rancangan Tuhan, kita telah menerima Ibu Syurgawi, serta berkat untuk mengikut suara Bapa dan Ibu, untuk memasuki kebenaran, bukan? Saudara-saudari yang memasuki Sion, adakah Anda nampak betapa dalamnya rekaan Tuhan? Apabila kita pergi ke surga, Tuhan akan menjadikan kita imamati raja. Apakah jenis kehidupan yang Dia reka di surga? Tuhan sudah menyediakan kehidupan kekal yang tidak dapat dibanding dengan kehidupan di bumi untuk anak-anak. Tiada lagi kesakitan, tetapi sukacita dan kebahagiaan yang berlimpah-limpah. Untuk menerima kehidupan seperti itu, kita mengalami setiap proses semasa hidup dalam kesukaran. Apabila Anda berpikir susahnya, maka doalah dengan tekun. Di manakah rancangan yang disediakan oleh Tuhan demi keselamatanku? Tolong bantulah aku bertahan sampai akhir dan mengatasi kesukaran ini, agar aku dapat menikmati kehidupan kekal di surga bersama dengan Bapa dan Ibu. Jika kita berdoa sungguh-sungguh setiap hari dan maju, kehidupan kita pasti tidak akan menjadi tragis. Tuhan berkata bahwa tidak lama lagi, dunia indah yang tidak pernah timbul dalam hati, tidak pernah dilihat, dan tidak pernah didengar, akan menjadi milik kita. Bukan? Kita harus mempercayai janjinya. Menurut buku Ibrani bab 11, bagaimanakah orang yang setia menganggap kehidupan di dunia ini? Mereka berkata bahwa mereka ialah orang asing di bumi ini. Jika Anda melawat negara asing, bolehkah Anda kekal tinggal di sana? Mungkin boleh untuk masa tertentu, tetapi Anda harus kembali tidak lama lagi. Tempat yang boleh kita kekal tinggal ialah kampung halaman kita. Jadi, janganlah kita melakukan kebodohan dengan meletakkan semua hati pada kehidupan bumi yang sementara dan melepaskan syurga. Antara banyak rekaan Tuhan yang memberitahu hal yang kemudian dari mulanya. Mari lihat beberapa contoh. Mari kita lihat buku Kejadian bab 6 ayat 13. Buku Kejadian bab 6 ayat 13 tertulis, berfirmanlah Tuhan kepada Nuh, aku telah memutuskan untuk mengakhiri hidup segala makhluk, sebab bumi telah penuh dengan kekerasan oleh mereka. Jadi aku akan memusnahkan mereka bersama-sama dengan bumi. Buatlah bagimu sebuah bahtera dari kayu gofir. Bahtera itu harus kau buat berpetak-petak, dan harus kau tutup dengan pagar dari luar dan dari dalam. Beginilah engkau harus membuat bahtera itu. 300 hasta panjangnya, 50 hasta lebarnya, dan 30 hasta tingginya. Buatlah atap pada bahtera itu, dan selesaikanlah bahtera itu sampai sehasta dari atas, dan pasanglah pintunya pada lambungnya. Buatlah bahtera itu bertingkat bawah, tengah, dan atas. Tuhan mereka sebuah bahtera, dan Nuh melakukan semua menurut rancangan Tuhan. Ayat 19.
Dan dari segala yang hidup, dari segala makhluk, dari semuanya, haruslah engkau bawa satu pasang ke dalam bahtera itu, supaya terpelihara hidupnya bersama-sama dengan engkau. Jantan dan betina harus kau bawa, dari segala jenis burung, dan dari segala jenis hewan, dari segala jenis binatang melata di muka bumi. Dari semuanya itu harus datang satu pasang kepadamu, supaya terpelihara hidupnya. Dan engkau, bawalah bagimu segala apa yang dapat dimakan. Kubukanlah itu padamu untuk menjadi makanan bagimu dan bagi mereka. Lalu Nuh melakukan semuanya itu, tepat seperti yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Demikianlah dilakukannya. Kita sekarang berada dalam situasi yang seperti Nuh. Tuhan sudah menyediakan rancangan penyelamatan. Dan dia berkata, patuhilah perjanjian baru. Beritakanlah Injil di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Baptislah semua bangsa dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Jadikanlah mereka murid sebegitu. Dia menjelaskannya kepada kita secara terperinci. Apabila kita mengikut arahannya, gereja-gereja ditubuhkan di Amerika Utara, Amerika Selatan, Oceania, Eropa, Asia, dan Afrika. Jika kita tidak mengikut rancangan Tuhan, satu titik atau huruf yang terkecil pun tidak akan berlaku. Sekarang, kerja ini berlaku di gereja kita. Untuk menyelamatkan kita, Tuhan memulihkan hari Sabat, 7 perayaan dalam 3 kali, dan semua hukum yang telah dimansuhkan. Dia menyediakan asas kebenaran agar kita dapat kembali ke Sion. Dia memberitahu anak-anak tentang Ibu Syurgawi, agar mereka memberitakan kemuliaannya ke seluruh dunia. Tuhan merancangkan dengan cara ini, bukan? Dari perspektif manusia, bahtera itu tidak betul. Kapal seharusnya ada penggerak, bukan? Ia harus ada dayung, kemudi, atau tiang. Namun, itu tidak dalam rekaan. Pada zaman Nuh, adakah mereka mempunyai motor seperti kita pada hari ini? Tidak ada benda seperti itu. Kalau begitu, mengapakah Tuhan mereka kapal seperti itu? Jika Nuh tidak memahami kehendak Tuhan dan menanyai soalan ini, apakah dia diselamatkan? Dia ada cara untuk menggerakkan kapal ke kiri atau ke kanan. Namun, Tuhan membuat bahtera itu bergerak dengan selamat ke Gunung Ararat dengan angin dan ombak. Pada setiap zaman, Tuhan membuat rancangan penyelamatan seperti itu. Apabila Tuhan berkata, rajin beritakanlah Injil, kita harus rajin menginjil. Apabila Tuhan berkata, beribadahlah pada hari ini, kita harus ikut. Tuhan mereka hari ke-7. Namun, jika kita beribadah pada hari pertama, kita tidak mengikut rancangannya, bukan? Jika begitu, kita tidak dapat menerima keselamatan. Sebab itulah Tuhan suruh kita agar jangan tambah atau kurangkan firman-Nya, tetapi mengikut arahannya. Mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan. Bukan? Pandangan Tuhan adalah besar, tetapi pandangan kita kecil. Tuhan memberitahu dari mulanya hal yang kemudian. Tetapi kita hanya pikirkan apa yang di depan mata. Jika kita menyadari takdir Tuhan yang hebat, kita dapat melihat satu sama lain di surga. Jika tidak, seperti 40 tahun kehidupan padang gurun, orang yang kita jumpa 10 hari dahulu, mungkin tidak akan dijumpa lagi. Inilah akibat tidak membaca rancangan keselamatan Tuhan dengan betul, bukan? Mari kita lihat buku Yosua bab 6 ayat 1. Buku Yosua bab 6 ayat 1 tertulis, dalam pada itu Yeriko telah menutup pintu gerbangnya. Telah tertutup kota itu karena orang Israel. Tidak ada orang keluar atau masuk. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, ketahuilah,
Aku serahkan ke tanganmu Yeriko ini beserta rajanya dan pahlawan-pahlawannya yang gagah perkasa. Rancangan Tuhan sudah disempurnakan sebegitu. Ayat 3. Haruskah kamu mengelilingi kota itu? Ini semua prajurit harus mengedari kota itu sekali saja. Demikianlah harus engkau perbuat 6 hari lamanya. Dan 7 orang imam harus membawa 7 sangkakala dan 7 tombak di depan tabut. Tetapi pada hari yang ke-7, 7 kali kamu harus mengelilingi kota itu. Sedang para imam meniup sangkakala. Apabila sangkakala tanduk tombak itu panjang bunyinya, dan kamu mendengar bunyi sangkakala itu, maka haruslah seluruh bangsa bersorak dengan sorak yang nyaring. Maka tembok kota itu akan runtuh. Lalu bangsa itu harus memanjatnya, masing-masing langsung ke depan. Apabila mereka mengikut rancangan Tuhan, mereka mendapat kemenangan atas Yeriko. Apakah rancangan Tuhan untuk Injil? Injil akan diberitakan dari Samaria sampai ke hujung bumi. Kalian semua, jika kita menginjil dari Samaria sampai ke hujung bumi menurut kehendak Tuhan, kita pasti akan menjadi lebih hebat daripada Yosua atau Nuh di surga. Orang yang menjalankan kerja Tuhan ialah orang yang paling hebat. Siapakah yang paling hebat di dunia ini? Ahli keluarga Sion yang nama tertulis di dalam kitab kehidupan adalah paling hebat, bukan? Kita semua sudah berada dalam rancangan keselamatan Tuhan. Dia memberi kita kebijaksanaan apabila kita berdoa sungguh-sungguh kepadanya. Orang ini bagaikan kepingan kecil, dan orang lain bagaikan kepingan lain. Hanya apabila kita bersatu, keseluruhannya akan dibentuk. Tuhan merancang kita setiap orang seperti kepingan kecil. Mustahillah satu orang dapat melakukan segala sesuatu sendiri. Kita semua harus bersatu. Mari kita lihat satu firman di buku Mazmur bab 19. Buku Mazmur bab 19. Buku Mazmur bab 19 ayat 2 tertulis. Langit menceritakan kemuliaan Tuhan, dan cakrawala memberitakan pekerjaan tangannya. Hari meneruskan berita itu kepada hari, dan malam menyampaikan pengetahuan itu kepada malam. Tidak ada berita dan tidak ada kata. Suara mereka tidak terdengar, tetapi gema mereka terpencar ke seluruh dunia. Alkitab bahasa Inggris tertulis, ke seluruh bumi. Dan perkataan mereka sampai ke ujung bumi. Suara dan perkataan mereka akan sampai ke ujung bumi. Ini ialah rekaan siapa? Ini bukan rekaan yang dapat dipenuhi oleh sesiapa yang pandai reka. Mari kita juga lihat rancangan keselamatan Yesus dalam buku Matius bab 24. Buku Matius bab 24 ayat 13. Bab 24 ayat 13 tertulis. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Dan Injil kerajaan ini akan diberitakan di mana? Seluruh dunia. Menjadi kesaksian bagi semua bangsa. Kalian semua, Tuhanlah yang mereka rancangan ini. Dalam buku Matius bab 24. Bukan? Dia mengatakannya pada 2000 tahun dahulu. Dan dalam buku Mazmur, dia juga meninggalkan message terakhir di bumi. Sekarang, apa yang harus kamu buat sahaja adalah menginjil dengan tekun. Apabila kita melihat semua ini, Injil benar-benar kini diberitakan secara meluas di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Dulu, saya pernah minta Anda supaya mengingati cerita ini apabila Anda bermasalah dan menderita. Apakah rasanya jika Anda memasukkan segenggam garam ke dalam secawan air,
Walaupun garam yang sama, jika ia dimasukkan ke dalam tasik yang luas, bagaimana rasa air itu? Kedua-dua dimasukkan segenggam garam. Setiap keluarga ada masalah. Namun, apabila bekas kita hanya sebesar cawan, masalah akan terdedah. Kita terkia-kia. Kita tahu apa perlu dibuat. Namun, adakah ia akan mempengaruhi rasa air di tasik yang besar? Tidak. Dalam ajaran-ajaran ibu, ibu suruh kita memiliki hati yang luas seperti laut. Bukan? Bukankah itu juga sebahagian daripada rancangan keselamatan Tuhan yang hebat bagi umat syurga? Dengan iman seperti ini, kita harus selalu berkata, Tuhan ialah Bapa dan Ibu kita. Dan kita ialah keluarga syurgawi. Tidak lama lagi, kita akan kembali ke tanah air abadi di syurga. Kita hanyalah orang asing dan pendatang ke bumi ini. Jika kita beriman seperti itu, kita dapat beriman seperti Abraham, Nuh, Musa, dan Yosua. Bukan? Bukankah dikatakan dalam buku Ibrani bab 11 bahwa mereka yang seperti itu beriman? Janganlah selalu melihat bumi yang halus ini, tetapi selalu memikirkan kampung halaman rohani kita, syurga. Dengan harap kalian tidak hilang kebanggaan dan harga diri. Saya tamatkan khutbah ini. Sekian terima kasih.